Hai, Assalamualaikum. Baik, dalam video ini saya nak share kepada anda cara untuk membeli aksi step by step. Okey, first kali saya akan tunjukkan apa yang anda perlu ada untuk membeli aksi lah. So first kali anda perlu ada account di website Aksi Infinity. So anda boleh search dekat marketplace.aksiinfinity.com. Kemudian anda boleh register lah. Yang kedua, sekiranya anda hendak membeli menggunakan mobile phone, okay, anda perlu menggunakan browser Kiwi. Okay, browser Kiwi ni yang lebih mudah. Okay, kemudian anda perlu ada Ronin Wallet. Okay, sama ada Ronin Wallet extension ataupun Ronin Wallet apps. Okay, kalau anda tak tahu apa itu Ronin Wallet, boleh check video saya macam mana nak daftar Ronin Wallet. Okay. Seterusnya, anda perlu ada Binance. Okay, Binance penting. Nanti saya akan beritahu sebab apa perlu ada Binance. Okay. Dan seterusnya, yang paling terakhir ialah anda perlu ada modal. Modal RM lah. So, daripada RM, kita akan transfer ke dalam Binance. Dan daripada Binance, kita akan transfer masuk ke dalam Ronin Wallet. Dan daripada Ronin Wallet tu, kita akan buat pembelian. Buat pembelian aksi di marketplace. Okay, jadi sekarang kita masuk Binance dulu. Kalau anda belum ada Binance, anda perlu register, daftar dan register. Okay, first kali bila anda masuk Binance, anda nak top up modal di dalam Binance, masuk ke bahagian P2P. Okay, jika anda masih baru di dalam Binance, untuk Malaysia anda perlu menggunakan currency RON. Okay, anda pilih currency RON. Okay, kenapa kita tak ada currency MYR ataupun RM? Sebab Binance sudah delete daripada currency. Sudah delete daripada list currency. Jadi alternatifnya kita pakai currency RON, iaitu currency daripada Romania. Tapi dia punya mata wang hampir sama dengan mata wang Malaysia. Okay. Kemudian kita pilih, macam contoh saya nak top up modal lebih kurang RM600 untuk membeli 3 ekor aksi. Jadi saya perlu mencari seller yang menawarkan harga minimum, rate minimum sekurang-kurangnya RM600. Okey, so kita dah jumpa satu seller cash minimum RM400. Jadi kalau RM600 kita boleh beli daripada dia. Okay, so kita klik buy. Okey, buy fiat, kita letak RM600 bersamaan dengan RM600. So kita akan dapat $142 USDT. Okey. Kita akan beli USDT dulu. Sebab apa? Daripada USDT ni nanti kita akan beli satu currency SLP untuk transfer ke Ronin Wallet. Okey, kita baca dia punya term and condition. Okey, perlu menggunakan account bank yang sama dengan account bank Binance. Tak boleh giro ataupun cash deposit, hanya boleh guna instant transfer. Okay, kalau nak guna company account, kena sama dengan SSM. So, kita kena chat seller dulu untuk menunjukkan SSM. Kalau tak, dia akan refund berserta dengan denda. Dan paling penting, dalam reference receipt, jangan tulis Binance, USDT, P2P ataupun apa sahaja word crypto. So, kita nak tulis apa? Kita tulis 4 digit nombor kod yang akhir. Jadi, kita boleh buy. Okay. So, 4 digit akhir adalah 8912. Kita tengok check dia. Okay, sama macam term and condition yang dia sertakan. So, kita boleh create. Kita boleh klik make payment. Okay. So, dia menggunakan my bank. Ini nama bank dia. Dan nombor account. Kita copy nombor account. Okay. So, kita nak buat pembayaran. Nama sama. Liu Kasiong, amount 600, so recipient reference, kita tulis 4 digit order ID. Okay, confirm dan request TAC. Alright, so kita boleh screenshot. Kemudian masuk di bahagian pembeli order P2P. Okay, so kita klik transfer notify seller. Okay, so kita sudah settle buat transfer. Kita klik check.
dan kita pilih screenshot yang kita buat pembayaran tadi. Send. Okey, tak sampai 1 minit, kita punya USDT sudah release ke dalam wallet. So kita boleh klik done. Okey, ini order sudah complete. Klik positif, nak bagi feedback pun boleh, tak nak bagi pun tak ada masalah, tapi bagusnya kita bagi. Anonymous, leave comment. Okay, pastikan anda beli daripada seller Malaysia. So sebelum anda nak buat pembayaran apa-apa, pastikan seller ini adalah seller Malaysia. Okay. Kemudian masuk ke wallet dan pergi ke bahagian funding. So wallet, pergi ke funding. Dan anda sudah nampak modal anda sudah tersedia. Okay, so daripada USDT ni kita nak buat pembelian coin SLP. Langkah pertama, anda perlu transfer. Okay, transfer daripada funding wallet ke dalam spot wallet. Okay. Jadi anda lihat di sini, USDT sudah masuk ke dalam spot wallet. Okay, saya lebih gemar membeli coin menggunakan BUSD. Di dalam Binance, saya suka membeli menggunakan BUSD. Jadi saya akan tukar USDT kepada BUSD. Okay, saya ada pair BUSD / USDT. Saya akan buat pembelian. Betul. Okay, sukses. So kita sudah ada BUSD. Okay. So BUSD tadi kita akan buat pembelian. Klik di market, search SLP, okay. Pilih SLP BUSD sebab modal kita tersedia dalam BUSD. Kalau anda nak beli menggunakan USDT pun tak ada masalah kalau anda tak nak tukar kepada BUSD. Okey, maka seterusnya kita klik buy. Okey, kalau anda nak cepat, anda klik 100%. Klik sahaja di kawasan merah ni dan buy SLP. Okay, so dia dah tertera di situ warna anak panah warna kuning dan anda punya order sedang queue. Okay, kalau anda rasa lama, anda boleh delete balik order tadi dan anda buat order baru. Saya akan pilih 69. So, saya akan buy. So dia akan beli terus lah. Okay. Sekarang kita ada SLP. Jadi masuk Ronin Wallet. Okay. Kemudian anda klik di bahagian address. Copy address. Masuk Binance semula, klik withdrawal, send via crypto network. Okay, paste. Baik, kalau kita nak menggunakan Ronin, kalau kita nak guna, baik, untuk network pula kita kena tukar pakai Ronin punya network sebab kita nak transfer ke dalam Ronin Wallet menggunakan network Ronin. Jangan kita guna BNB Smart Chain. Kalau salah network, coin kita akan hilang selama-lamanya lah. So kita tak dapat nak selamatkan. So kita kena berhati-hati untuk pilih network yang betul. Jadi kalau kita menggunakan Ronin Wallet dan network Ronin, fee yang dikenakan hanya 1 SLP. Okay, murah sangat, lebih kurang 7 sen sahaja. So, kita pilih, confirm. Okay. Dan kita kena baca di sini, address yang kita copy daripada Ronin tadi tu, kita kena tukar. Kita kena tukar daripada Ronin begini, kita tukar kepada 0x. Okay. Kita nak hantar
Okay, tadi saya beli 8402. So saya nak hantar 7401. Okay, sebab satu SLP ditolak untuk network fee. Click withdrawal. Okay, ensure the network is correct. Confirm. Okay, verification, kita request OTP. Baik, saya sudah masukkan ketiga-tiga verification OTP. Submit. Okay, request submitted. So, kita tunggu lebih kurang dalam 5, lebih kurang dalam 1 ke 5 minit untuk SLP kita sampai ke Ronin. Okay, baik, SLP kita sudah complete. So kita check kita punya Ronin wallet sudah masuk ke belum. Baik, okay. So dalam 7400 campur dengan baki yang dalam Ronin ni, so semua sekali ada 8000. Okay, so saya akan tukarkan, saya akan tukar SLP ni menjadi WETH. Sebab apa kita kena tukar SLP jadi WETH? Sebab harga di sini, okay, pembelian di sini adalah menggunakan currency WETH. Okay, anda lihat di sini 0.007 ni adalah WETH, yang bersamaan dengan nilai 20 USD. So sebab tu kita perlu menggunakan WETH. Cuma kita membeli SLP di Binance sebab cost transaction fee tadi tu murah sahaja daripada Binance ke Ronin, hanya memerlukan satu SLP. Okay. Dan WETH tiada di dalam Binance. Kalau kita beli AXS pun okey, tak ada masalah, tapi transaction fee nak masuk ke sini, nak masuk ke Ronin wallet, lebih mahal sikit daripada SLP. Okey, langkah seterusnya kita nak tukar SLP ni kepada WETH, kita akan menggunakan Katana Swap. Okey. So Katana ni adalah satu ekosistem swap yang disediakan oleh Ronin, cuma dia tidak tersedia di dalam apps mobile. Katana hanya tersedia di dalam browser sahaja. Jadi sebab itu anda perlu menggunakan Kiwi browser. Okey. Masuk ke Katana. Okey. katana.roninchain.com. Okey, ini website dia. So kita nak tukar daripada SLP ke WETH. Okey, cuma dana kita belum ada sebab kita belum connect dengan Ronin wallet. So masuk Ronin wallet kita. Okay, kalau anda tak tahu di mana Ronin wallet, anda boleh check video saya macam mana nak buat Ronin wallet selepas anda install Ronin wallet di dalam extension browser Kiwi. Anda boleh check di bahagian sini dan klik sahaja Ronin wallet. Okay, sekarang anda sudah masuk. Okay, so kita nampak di sini ada button swap. Berbeza dengan mobile apps, tidak ada button swap. Kalau kita klik button swap ni, secara automatik kita akan masuk ke Katana Ronin Chain. Okay, so kita sudah connect. Kita nak tukar daripada SLP kepada WETH. Okay, saya akan gunakan semua SLP yang ada untuk beli WETH. Okay, so kita akan dapat lebih kurang dalam 136 USD ETH 0.04 bersamaan dengan 136 USD. So di sini fee yang diambil adalah 0.3%. So kita swap. Okay, confirm swap. Okay, dia akan buka extension Ronin wallet untuk buat confirmation transaction. Okay, swap. Okey, anda boleh check di Ronin wallet anda sudah tersedia WETH. Dan langkah seterusnya, anda perlu login marketplace Axie menggunakan akaun Ronin ni. Okey, login with Ronin wallet. Confirm. So kita sudah masuk. Okey, sebelum membeli, anda perlu pilih terlebih dahulu kombinasi deck apa yang sesuai. Tiga ekor kan, tiga ekor XC, deck apa yang sesuai untuk bajet dan skill gameplay permainan anda. So untuk dapatkan
deck yang anda rasa sesuai. Sekiranya anda tidak tahu nak pilih yang mana, anda boleh search di Google. Search top Axie build. So akan keluar beberapa suggestion di sini. Okay, kita tengok dekat Axie Infinity GameWiz.net ni. Okay, kita boleh check best build summary. Okay, kita check di sini. Okay, dia bagi tahu build yang ada, ada backdoor, ada rim, beast, terminator, defensive backline, bone sail, football, twin tail, mech build, discard dan banyak lagi lah. So anda boleh pilih. Saya akan membeli build XC Dead Poison punya. So saya dah ada pilihan sendiri. So jom kita tengok dekat marketplace. Okay, untuk bahagian filter ni, anda perlu hafal setiap part XC untuk anda buat pilihan lah. Jadi untuk buat pemilihan part ni, anda perlu check dekat website xcworld.com. xcworld.com. So di sini ada list-list card. Kalau anda tak ingat namanya, anda boleh check di sini. Okay, first kali saya akan pilih plan, iaitu tank kita. Saya akan pilih yang ada card Yam. Okay, Yam Gash Unleash. Okay, kedua nak ada card Serious. Okay, card Serious ni fungsi dia adalah untuk curi energi. Ketiga, ketiga saya nak pilih Aqua Stock. Okay, Aqua Stock. Aqua Stock ni dia punya fungsi dia adalah untuk dapatkan free energy jika diserang dengan kad aqua. Okay, untuk kad tanduk saya biarkan dulu sebab yang penting tiga kad tu. Okay, nampak Serious, aqua stop, yam. Okay, yang tanduk saya biarkan dulu. Klik filter. So kita ada 975 pilihan. Okay, so kita tengok dekat sini ada banyak pilihan. Okay, so kita kena pastikan untuk tank kita nak dia punya nyawa dia tinggi. So kita klik di sini. Okay, okay, nyawa dia 58, paling tinggi adalah 61. Tak apa, tak ada masalah. Kita check lagi pilihan-pilihan yang ada. Okay, walaupun nak nyawa tinggi, kita kena tahu juga kita nak ada attack. Ada attack. Okay, yang ni best. Yang ni best. Okay, kita ada card apa? Cactus di situ. Okay, kita ada cactus di sini. Tapi cactus ni biasanya dia kena speed dia kena paling rendah lah supaya dia dapat extra damage. Deal 120 damage if this AC attack last. Okay, di sini kita tengok speed dia 35. Speed yang paling rendah adalah 31. So kemungkinan dia punya speed ni tak apa-apa nak rendah sebab dia murah. Jadi kita ada pilihan lain. Okay, ni ada healing. Okay, ini super energy lah. Dia boleh kutip energy, dia boleh kutip energy. Okay, nampaknya untuk kad tanduk ni, kalau kita nak ambil yang murah-murah, tak berapa banyak pilihan. Okay, sekiranya kita nak buang watering can, kita pilih pumpkin. Okay, kita pilih pumpkin. So kita ada pumpkin, pilihan lebih banyak, 6000 berbanding tadi 900. So kalau pumpkin, okay, lebih murah. Check yang ni. Okay, ini macam menarik. Dia punya damage tinggi dan shield dia
pun agak tinggi. So saya rasa saya pilih yang ni, saya beli. Okay. Okay, ini agak menarik sebab okay, kita ada yam yang boleh tinggalkan poison. Kita boleh curi energi, kita boleh dapat attack yang tinggi. Dia ada satu card untuk damage tinggi dan kita ada shield yang tinggi untuk pumpkin. Okay. So, yam ni untuk defend, bagus. So, saya akan beli. Dan yang menariknya, breed count masih kosong. Okay, harga 130 USD sama dengan 0.011. So, saya buy now. Okay, klik buy now. Akan buka Kiwi untuk confirm transaction. Okay, saya akan buat pembelian. Okay, harga dia lebih kurang RM129. Okay, so kita confirm. Okay, transaction submit successfully. Go to my activity. Okay, this option is no longer available sebab saya dah buat pembelian. Okay, kita dah ada. Aksi yang kita beli tadi sudah masuk dalam marketplace. Okay, ambil masa dalam 3 ke 5 minit lah. Okay, so sekarang sudah masuk. Okay, kita akan pilih aksi yang kedua. Okay, yang kedua saya akan pilih mid aksi yang tengah. Kad yang saya nak ialah Venom Spray. Ini Venom Spray. Venom. Okay, Grass Snake, Venom Spray. Kad kedua ialah okay, kad kedua kad ni Bub Strike, Garish Worm. Okay, Garish Worm eh. Jangan silap. Bukan Candy Can. Garish Worm. Okay. Okay, dua ni dulu. So, kita lihat di sini. Ada kad Echo dan kad badan. Cacat-cacat tu kan. Kad badan. Okay. Apa yang penting dalam build poison XC ni? Untuk midliner dia perlu skip. Kena ada kad skip. Jadi, kita tengok sini. Tak ada kad-kad skip. Okay, macam ni dia ada satu kad skip tapi kad tanduk dia tak menepati cita rasa kita. Okay, untuk kad skip mid line ni kita ada beberapa pilihan. Okay, saya tunjuk. Pilihan pertama adalah kad skip sneaky raid ataupun toothless bite. Itu yang pertama, pilihan pertama. Ataupun kita boleh pilih pilihan yang kedua. Okay. Untuk sneaky raid ni, dia akan attack the furthest enemy. Okay, furthest enemy. Jadi, untuk mulut kita dah ada. Ataupun kita boleh tukar. Untuk mulut ni, kita boleh pilih satu lagi card speed. Card skip. Ni, little old. Okay, dark swap. Dia akan attack fastest enemy. Okay. Kalau dark swap, confirm dia akan attack aksi yang paling belakang. Okay, tapi kalau kita nak pilih dark swap yang ini, dia akan attack the fastest enemy, yang maksudnya aksi yang paling laju dia akan attack. Jadi gameplay kita akan berbeza sedikit lah kalau kita menggunakan little owl. Kebiasaannya untuk poison deck kebanyakannya saya tengok tidak menggunakan little owl, tapi kita boleh check pilihan yang ada. Okay, kita letak little all. Okay, little all dark swap dan satu lagi. Okay, sneaky raid eh, toothless bite. Okay, kita tengok dekat sini kita ada little all dengan toothless bite, jadi dia akan bagi pilihan lah dekat kita. Alright, nah kita tengok dekat sini dia ada little all. Di sini pula dia ada, maksudnya dia ada bagi pilihan. Cuma okay, ini murah tapi kad tanduk dia skip. Bila kad skip ni dia punya attack dia lemah. Sebab bila kita dah pilih kad skip satu, kita perlu ada kad damage satu supaya
dia punya attack dia memberi kesan yang meninggalkan kesan yang kuat lah apabila attack. Jadi di sini semua tak ada kad-kad yang menarik. Okey, yang ni nampak menarik. $38. Okey, kad tanduk dia. Okey, deal 130 damage. Kalau AC tu lagi laju. Speed dia 42. Okey, ini kombinasi yang menarik sebab Little Owl akan target fastest enemy. Dan kalau kita combo dengan ni, confirm akan dapat 130 damage, 30% damage tambahan sebab kita akan attack yang fastest enemy. Okay, fastest enemy tu kenalah dia punya speed dia lebih tinggi daripada kita, iaitu kita 42, dia mesti 43 dan ke atas. Okay, ini combo yang menarik. Saya rasa saya pilih yang ni. Okay, buy now. Okay, confirm. Okay, so kita sudah ada 5 XC. Kita nak cari XC yang terakhir, iaitu XC Backliner. XC yang terakhir. Okay, XC yang terakhir. Okay, dua kad ni wajib ada, Garish Worm dengan Grass Snake. Kita akan tukar kad skip. Ok, kita akan tukar yang ni dengan yang ni sebab kita akan pakai kad smart shot. Ok, so kita check apa itu smart shot. Ini smart shot wing horn. Skip the closest target if there are two or more enemies remaining. Ok, yang ni sebab kita nak sebab dia duduk belakang dan dia punya attack dia damage 40 lebih tinggi daripada Little Owl. Sebab at least kalau dia 1 by 1 nanti dia akan meninggalkan lebih damage berbanding yang inilah, sama juga dengan Toothless. Toothless pun 20 kan. Smart Shot. Okay, Wing Horn. Okay, untuk kat mulut, okay, kita ada tanduk, echo dan juga badan. Yang mulutnya kita biarkan. Okay, ada pilihan lebih kurang 2600. Okay, yang ini kita tak nak sebab dia ada dua card skip, damage rendah. Okay, yang ni okay, tapi kita cuba cari yang lain. Okay, yang ni macam menarik. Killer Backdoor Poison sebab apa? Dia ada card Nutcracker. Ni boleh dapat damage banyak bila dia combo. Agak menarik. Okay, ini salah satu pilihan yang saya rasa nak beli, tapi saya cuba check dulu yang lain kalau ada pilihan. Okay, nampaknya saya pilih Nutcracker tadilah. Sebab saya nak lebih damage. Okay, ini. Okay, speed 44. Okay, buy now. Okay, confirm. Okay, kita sudah selesai buat pembelian XC dan daripada 3 XC kita sudah ada 6 XC. Jadi baki modal ada dalam 143. Okey, sekarang kita lihat di dalam inventory sudah ada 3 ekor. Ni 3 ekor. Saya akan letak yang pertama plan sebagai tank, kedua ini sebagai midliner dan ini sebagai backdoor supaya dia boleh one by one memberi lebih damage. Ini adalah setup deck XC Poison versi saya, bukan versi yang
top-top layer, tapi lebih kepada versi tersendiri, mengikut selera. Jika anda nak buat dead poison juga, perkara paling penting adalah untuk tank, anda perlu pilih yam, supaya apabila lawan attack tank anda, lawan akan terkena poison. Dan pastikan plan anda perlu bertahan lebih lama, sekurang-kurangnya 4 round. Sebab itu saya pilih pumpkin. Dan kat mulut ada Sirius yang mana boleh curi energi. Okay. Untuk midliner pula, saya ada kat skip yang boleh attack the fastest AC. Dan yang paling penting adalah kad echo dan kad badan perlu sama. Kad badan ni kena sama-sama ada antara midliner dengan backliner, supaya kad lawan ni, kad badan ni dia main secara chain. Bila main secara chain, dua AC perlu jalan serentak. Okay, kita tengok apply poison to target when play in a chain. Play in a chain ni maksudnya kita main chain dengan kad yang kelas yang sama. Ini adalah kelas bug. Jadi kita kalau nak main chain, kita perlu menggunakan okay, ini. Okay, kita perlu menggunakan kelas yang sama. Keluar dua-dua sekali, barulah dia akan meninggalkan poison. Kalau tak, kita hanya attack kosong sahaja, tidak meninggalkan debuff poison. So, membazirlah kita punya attack. Baik, itu sahaja tutorial daripada saya. Jika anda rasa video ini bermanfaat, anda boleh like, share dan subscribe channel saya. Kalau anda ada apa-apa pertanyaan, boleh komen di bawah, saya akan bantu. Terima kasih kerana menonton video ini. Assalamualaikum.